Semasa Indonesia tidur, sesuatu yang sangat besar sedang berlaku di Malaysia yang kebanyakan orang langsung tak perasan. Negara ini membuat pergerakan dengan begitu senyap, begitu strategik sampai bila semua orang sedar apa yang berlaku. Malaysia mungkin sudah jadi hub teknologi paling penting di Asia Tenggara. Apa yang anda akan tahu selepas ni akan ubah cara anda tengok negara kita selama-lamanya. Sekarang ni, pada masa ini juga Malaysia sedang dapat pelaburan berbilion-bilion yang mengubah seluruh masa depan negara. Angka seorang dah memang gila. Tahun 2025, industri pembinaan dijangka tumbuh lebih 8%. Tapi yang buat ini lain dari sekadar bina lagi shopping mall dan kondo. Malaysia tengah bina infrastruktur untuk revolusi digital. Mari kita bincang tentang sesuatu yang ramai orang tak tahu wujud. Pusat data. Kemudahan gergasi ini yang kuasakan semua benda, dari Netflix anda sampai kecerdasan buatan, tengah masuk ke Malaysia dengan kadar yang tak pernah berlaku sebelum ni. Pasaran pusat data dinilai 4 bilion dolar tahun 2024. Menjelang 2030, dijangka cecah lebih 13 bilion dolar. Tu lebih tiga kali ganda dalam masa enam tahun saja. Google baru komit 2 bilion dolar untuk bina pusat data kat sini. Microsoft umumkan mereka lancarkan rantau awan pertama mereka di Malaysia menjelang suku kedua 2025 dengan pelaburan 2.2 bilion dolar. ByteDance, syarikat di sebalik TikTok, janji 10 bilion ringgit untuk pembangunan AI. Ni bukan pemain kecil test market. Ni gergasi teknologi bertaruh besar pada masa depan Malaysia. Tapi kenapa Malaysia apa negara kita ada yang Singapura, Thailand atau Indonesia tak ada? Jawapannya, strategi cemerlang digabung dengan masa yang tepat. Bila Singapura buat moratorium projek pusat data baharu dari 2019 sampai 2022 sebab grid elektrik mereka dah penuh, Malaysia nampak peluang. Johor, negeri betul-betul sebelah Singapura, jadi alternatif pilihan utama. Syarikat boleh akses permintaan perusahaan besar Singapura tanpa kena hadap kos tanah dan tenaga yang melambung tinggi kat Singapura. Johor sekarang dijangka pegang 60% kapasiti pusat data Malaysia menjelang 2030. Cuba fikir tu. Satu negeri saja pegang lebih separuh infrastruktur digital negara. Kadar pertumbuhan Johor purata 145% setahun dari 2019 sampai 2024. Tu bukan pertumbuhan stabil. Tu pertumbuhan meletup. Dan kerajaan bukan duduk diam tengok syarikat asing bina je kat sini. Mereka buat insentif khusus. Syarikat dengan status Digital Malaysia dapat pengecualian cukai pendapatan dan elaun pelaburan. Rangka kerja pusat data mampan yang datang tahun 2025 akan permudahkan kelulusan lagi. Mida akan uruskan semua sebagai pihak berkuasa tunggal, jadikan lagi cepat dan mudah untuk mulakan operasi. Tenaga memang jadi kebimbangan untuk pusat data, kan? Mereka guna kuasa elektrik dalam jumlah sangat besar. Malaysia tackle ni terus terang. Julai 2025, tarif kuasa baharu dilaksanakan khusus untuk pusat data. Kemudahan lebih 100 MW kena klasifikasi bawah kategori voltan ultra tinggi dan hadap kadar lebih tinggi. Mungkin bunyi macam kerugian, tapi sebenarnya ni paksa operator untuk buat inovasi dengan reka bentuk cekap tenaga dan sumber boleh diperbaharui yang posisikan Malaysia sebagai hub teknologi mampan jangka panjang. Biar saya bagi gambaran skala sebenar. Menjelang akhir 2025, Malaysia akan tambah lebih kurang 150 megawatt kapasiti kuasa untuk pusat data saja kapasiti rack yang akan datang lapan kali lebih banyak dari kapasiti sedia ada Selangor dan Johor seorang dah pegang 400 megawatt ni bukan bilik server kecil ni operasi skala industri yang kuasakan perkhidmatan awan serantau beban kerja AI dan pemprosesan data gergasi 31 projek dah dapat perjanjian bekalan elektrik momentum makin cepat bukan perlahan dan yang menarik ni, bukan cuma pasal pelaburan asing, syarikat Malaysia tengah belajar, adapt dan bersiap untuk bekalkan ekosistem ni. Kerajaan peruntukkan dana khusus untuk bangunkan rantaian bekalan peralatan Malaysia. Mereka nak cipta era dibina oleh Malaysia di mana pembekal tempatan tumbuh bersama ledakan pusat data. Sekarang jom beralih kepada sesuatu lagi besar. Semikonduktor. Chip kecil dalam telefon, laptop, kereta dan basically setiap peranti elektronik anda. Malaysia dah 50 tahun dalam permainan semikonduktor, tapi 2025 ni lain. Negara tengah bergerak dari sekadar hub pemasangan dan ujian kepada kuasa reka bentuk chip. Pulau Pinang tarik 60 bilion ringgit pelaburan langsung asing pembuatan tahun 2023, pegang 47% jumlah FDI Malaysia. Kebanyakan ni masuk terus dalam semikonduktor. Intel tengah bina kemudahan pembungkusan termaju 2.9 bilion dolar di Pulau Pinang yang hampir siap. Mereka baru umumkan tambahan 207.9 juta dolar untuk kembangkan operasi pemasangan dan ujian. Infineon Technologies melabur 5 bilion euro lebih 5 tahun untuk kilang chip kuasa silikon karbida di Kulim. Itu khusus untuk kenderaan elektrik, pusat data dan aplikasi tenaga boleh diperbaharui. Skala apa yang berlaku di Pulau Pinang ni memang susah nak percaya. Pulau kecil ni hos lebih 350 syarikat multinasional dan 4,000 perusahaan kecil sederhana dalam sektor semikonduktor dan elektronik. Nihab reka bentuk litar bersepadu teratas Malaysia dengan lebih 30 syarikat reka bentuk paling tinggi dalam negara. Dari 2019 sampai 2023, Pulau Pinang dapat hampir 20 bilion ringgit pelaburan perkhidmatan. Inilah yang jadikan transformasi ini penting. Malaysia tak puas hati sekadar pasang chip yang direka tempat lain. Kerajaan tanda tangan perjanjian 250 juta dolar dengan ARM Holdings. Ini bagi syarikat Malaysia akses kepada cetak biru reka bentuk chip tercanggih. Mereka bina taman reka bentuk litar bersepadu. Yang pertama dilancarkan 2024, yang kedua di Cyberjaya, November 2025. Taman ni ada pusat ujian cip termaju dan kemudahan latihan disokong oleh ARM, Synopsis, Amazon Web Services dan Keysight. Matlamatnya ambitious. Malaysia nak bangunkan cip reka bentuk tempatan pertama menjelang 2027 atau 2028. Tu ubah negara dari pangkalan pembuatan kepadi pusat inovasi yang cipta harta intelek. Sektor rekabentuk IC Pulau Pinang seorang dijangka cecah 84 bilion dolar menjelang 2030. Strategi semikonduktor kebangsaan ada sasaran dapat lebih 122 bilion dolar pelaburan menjelang 2030. Setakat Mac 2025 dah dapat lebih 63 bilion ringgit. Malaysia sekarang pegang lebih kurang 7% pasaran semikonduktor global. Rancangan nak gandakan tu kepada 14% menjelang 2029. Negara menyumbang 13% ujian dan pembungkusan semikonduktor dunia. Dengan fokus baharu pada reka bentuk cip dan pembuatan termaju, angka tu dijangka naik mendadak. Jom cakap tentang infrastruktur di luar teknologi. Laluan rel Pantai Timur 88% siap setakat November 2024. Kereta api 665 km ni akan sambungkan pelabuhan Klang di pantai barat dengan kota baru di pantai timur. Bukan cuma pasal gerakkan orang, ni pasal sambungkan kawasan kurang maju Malaysia dengan kuasa ekonomi. Buka rantaian bekalan tingkatkan pelancongan dan cipta koridor ekonomi yang tak wujud sebelum ni. Thailand dah tunjuk minat nak sambungkan laluan dari Kota Baru ke sempadan Sungai Golok yang akan sokong hasrat rangkaian kereta api Pan Asia yang lebih luas. Malaysia bukan bina infrastruktur dalam pengasingan. Setiap projek sambung dengan matlamat perdagangan dan keterhubungan serantau. Lebuh raya Pan Borneo tengah naik taraf lebih 2000 km jalan merentasi Sabah, Sarawak dan Brunei. Setakat Oktober 2025, pembinaan fasa 1A Sabah cecah 85% siap. Projek gergasi ini sambung wilayah terpencil secara fizikal dan ekonomi, kukuhkan rantaian bekalan dan tingkatkan keterhubungan antara negeri. Ni jenis infrastruktur yang bukan cuma memudahkan aktiviti ekonomi sekarang ia cipta kemungkinan ekonomi baharu sepenuhnya. LRT3, Transit Rail Ringan, dijangka mula beroperasi 31 Disember 2025. Pautan Sistem Transit Pantas Johor Bahru Singapura tengah bergerak ke hadapan. Kerajaan rancang kajian kebolehlaksanaan untuk kereta api Trans Borneo yang sambungkan Sabah, Sarawak, Brunei dan Kalimantan. Ini bukan cuma projek pengangkutan, Ni pasal transformasi cara orang dan barang bergerak, cara bandar berkembang dan cara wilayah membangun. Dan inilah yang hubungkan semua benda. Zon Ekonomi Khas Johor, Singapura Kawasan ni dijangka terima sehingga 2.4 bilion ringgit pelaburan dalam tempoh 3 sampai 10 tahun akan datang. Jarak dekat dengan Singapura, digabung dengan kos lebih rendah dan tanah ada, jadikan Johor magnet untuk permintaan melimpah dari salah satu negara bandar terkaya dunia. Syarikat yang set up di Johor dapat akses kepada pasaran Singapura, kumpulan bakat dan ekosistem perniagaan sambil mendapat manfaat dari kos operasi Malaysia yang lebih rendah. Pusat data, kilang semikonduktor, laluan rel dan lebur raya semua masuk dalam ni. Malaysia tengah bina ekosistem menyeluruh di mana infrastruktur sokong industri, industri tarik pelaburan dan pelaburan pandu lagi banyak pembangunan infrastruktur. Sekarang inilah yang Indonesia patut perhatikan betul-betul. Semasa Malaysia dapat pelaburan ni dan bina infrastruktur ni, negara tengah posisikan diri sebagai hub stabil, boleh dipercayai dan maju teknologi Asia Tenggara. Indonesia ada populasi dan ekonomi lebih besar tapi Malaysia bergerak lebih cepat dalam sektor kritikal ekonomi digital pembuatan termaju keterhubungan serantau menjelang 2028 pelaburan Microsoft Sorang dijangka hasilkan 10.9 bilion dolar hasil baharu dan cipta lebih 37000 pekerjaan termasuk 5700 jawatan IT mahir Ni bukan kerja kilang gaji rendah. Ni jawatan nilai tinggi yang perlukan kemahiran teknikal yang cipta kelas pertengahan dengan kuasa beli yang pandu penggunaan domestik. Kesan riak tu besar gila. Bila anda bina pusat data, anda perlukan pekerja pembinaan, jurutera elektrik, pakar penyejukan, kaki tangan keselamatan, staf penyelenggaraan. Bila anda kilang semikonduktor, anda perlukan juruteknik bilik bersih, operator peralatan, pakar kawalan kualiti, penyelaras logistik. Setiap pelaburan teras cipta ekosistem pekerjaan dan perniagaan sokongan. Malaysia juga tackle jurang bakat secara langsung. Pelan tindakan bakat STEM Pulau Pinang sasarkan latih 60,000 jurutera mahir menjelang 2030. Perkongsian Universiti Industri tengah berkembang. Program pendidikan teknikal dan vokasional tengah dirombak dengan fokus pada kursus berteknologi tinggi. Kerajaan tengah pertimbang benarkan pelajar asing bidang kejuruteraan dan teknikal kerja di Malaysia lepas tamat pengajian untuk kurangkan kekurangan bakat. Ni bukan cuma pasal bina benda, ni pasal bina kapasiti. Kapasiti manusia, kapasiti perindustrian, kapasiti ekonomi. Malaysia tengah cipta keadaan untuk pertumbuhan jangka panjang berterusan bukan sekadar ledakan pelaburan sementara. Biar saya bagi gambaran besar. Malaysia luluskan 3011 projek bernilai 190.3 bilion ringgit cuma dari Januari sampai Jun 2025. Tunaik 18.7% berbanding tempoh sama 2024. Dari jumlah projek diluluskan, 68.4 bilion ringgit masuk sektor pembuatan dengan 518 projek. Kerajaan juga peruntukkan 550 juta ringgit dalam bajet 2025 khusus untuk tingkatkan infrastruktur pelancongan dengan matlamat tarik 31.3 juta pelancong antarabangsa dan hasilkan 125.5 bilion ringgit hasil pelancongan. Ini pembangunan ekonomi yang diselaraskan infrastruktur teknologi, pengembangan perindustrian, pertumbuhan pelancongan, keterhubungan pengangkutan, setiap sektor kukuhkan yang lain. Pusat data perlukan kuasa dan penyejukan yang boleh dipercayai yang cipta permintaan untuk infrastruktur tenaga. Kilang semikonduktor perlukan pekerja mahir yang pandu pelaburan pendidikan. Laluan rel kurangkan kos logistik yang jadikan pembuatan lebih kompetitif pengangkutan lebih baik bawa lebih ramai pelancong yang tingkatkan perkhidmatan dan hospitaliti. Malaysia bukan buat satu pertaruhan besar. Mereka buat pelbagai pertaruhan strategik yang semua sokong antara satu sama lain. Dan semasa Indonesia tidur, semasa Thailand berdebat, semasa Filipina struggle dengan kesesakan infrastruktur, Malaysia tengah laksanakan. Senyap, berkaedah, berkesan soalannya bukan sama ada Malaysia akan jadi hub teknologi utama. Pelaburan dah committed. Infrastruktur tengah dibina. Bakat tengah dilatih. Soalannya sama ada negara lain dalam rantau akan sedar apa yang berlaku dan respon. Atau mereka akan bangun lima tahun lagi tertanya macam mana Malaysia boleh jauh sangat ke hadapan. Untuk pelabur, usahawan dan pekerja mahir, Malaysia tahun 2025 wakili salah satu peluang paling menarik di Asia Tenggara. Gabungan sokongan kerajaan, pelaburan asing, infrastruktur mantap dan kedudukan strategik cipta keadaan yang jarang datang. Ini jenis transformasi yang tentukan trajektori negara untuk dekad. Jadi, semasa Indonesia berehat, Malaysia tengah bina masa depan. Dan bila semua orang sedar apa yang berlaku, mungkin dah terlambat untuk kejar.